Assalamualaikum hampa. Okey, hari ini Kak Mi santai-santai kat atas ni. Nak breakfast dekat sambil-sambil hirup udara yang segar. So pagi-pagi hari ni memang best lah, cuaca pun taklah panas sangat tapi berpeluh jugaklah. Sebab tak ada kipas atas ni. So natural light, natural kipas. Apa benda ni? Bulu burung. Bulu burung kecil. Tengok ni. Tu dia. Nampak tak bunyi dia natural sambil-sambil kita santai nak breakfast, bulu burung jatuh. A few moments later. Okay, so kami sebenarnya nak cerita pasal roti hari ni. Apa nampak tak? Ini saja je kita buat decoration kan. Okay, kami nak cerita pasal roti daripada Khalif Bakery. Dia tulis Bun Khalif Bakery. So roti ni, ya Allah, kami dah order dah sekali hari tu. So ini adalah kali kedua dan memang super sedap. Dan ada macam-macam jenis. Tapi yang favourite kat rumah ni, kami beli dua jenis sahaja. Yang ni Bun Butterscotch. Nampak tak? Bun Butterscotch daripada Khalif Bakery. So ada satu lagi yang paling favourite budak-budak. Kalau hampa beli pun budak-budak cukup suka lah, anak-anak cukup suka, iaitu Bun Butter Kaya. Dia yang ni jenis panjang-panjang, kat dalam dia ada inti kaya sat lagi. Dan yang paling shock sekali, kaya dia bukan macam kaya-kaya yang komersial orang duk jual-jual apa semua tu kan. Kaya dia macam homemade kampung, macam mak-mak buat. Ya Allah, serius. Lain rasa dia daripada roti-roti yang hampa beli kat pasaran yang ada. Okay, so dia datang dalam bentuk packaging yang macam ni tau. Dia datang dalam bentuk packaging macam ni. So dia letak roti kat dalam ni lah. Okay. So yang ni untuk yang Bun Butterscotch. Bun Butterscotch. Memang best weh. Hampa makan borok-borok petang, pagi breakfast ke, sambil cica-cica. Okay, tu dia. Kami dah buat dah ayam. Ni ayam Nescafe. Pasal apa kami buat ayam Nescafe? Oh, panas. Silap tak tuan. Kita nak cica dengan roti ni. Mari kita rasa. Taklah kita rasa. Kami rasa. Hampa tengok saja. Lepas tu tak buka lagi. Senang. Okay. Roti ni, kami tak sure lah. Mungkin tahan dalam 3-4 hari kat luar. Ataupun 4-5 hari ke. Tapi tak sampai. Tunggu 2 hari licin. Bukan 2 hari. Sehari licin. Okay. So roti dia berbentuk macam ni. Macam ni. So dekat dalam dia tu, nampak tak? Dia ada. Tu dia. Kaya dia warna tu tau. Weh, serius weh. Kaya dia macam kaya mak-mak buat. Mak kami dulu masa kami kecil, memang dia suka buat pau kaya. Dan kaya tu dia buat sendiri. Bila kami first time makan roti ni, rasa kaya tu macam kaya yang mak kami buat. Tapi mak kami dah sedap lah kan. Tak ada nak cakap apa lah. Cuma dia tak buka bakery. Kalau tidak dah jadi kiosk bakery. So sekarang ni, kita belilah kat orang lain. Bila rasa tu mengimbas-imbas memori lama. Weh, lagilah. Repeat order lah kita. Okay, lupa nak habak harga dia. So, untuk sebekas macam ni, harga dia RM6 sahaja. Sama juga dengan Bun Butterscotch tu, harga dia RM6 sahaja. Okay, so hampa boleh makan macam ni saja. Bismillahirrahmanirrahim. Macam silap. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap weh. Dia sedap, dan kaya dia banyak tu. Dan favourite kami satu lagi, cara nak makan. Tadi kita bancuh dah ayam Nescafe kan. Oh, kita celup sikit. Oh, kita dah berminat. Sorry ya, mami breakfast dulu. Tapi pasal ayam Nescafe ni panas, jadi hati-hati, benda cukup mulut. Tak apa. Sorry ya. Sorry bang. Breakfast dulu. Sedap ni lah. Sedap weh. Serius. Mak kami kecil-kecil, dia tak ada lah buat roti. Tapi dia buat kaya. Dia buat pau.
So dia buat kaya sendiri bowl dalam pau. So rasa dia tak jauh beza dia sedap. Sebab ni bukan macam kaya kalau kita beli gardenia kaya-kaya yang style macam tu. Dia rasa lain sikit. Actually view kat rumah kami ni kat belakang tu hutan-hutan. Bukanlah hutan tebal, hutan biasa-biasa je. Kalau dia pertembang, hilang lah hutan. Tu dah jalan raya. Boleh lah tengok kereta, bilang kereta. Kalau boring-boring PKP ni, bilang-bilang kereta. Lepas tu kat atas ni tempat dia pun main gym. Bukan kami lah, kami tak main gym. Dia pun main gym. Orang lelaki-lelaki je. Okay, so hampa bolehlah pergi cari roti-roti yang macam ni. Kalau hampa tak jumpa, tak dapat order Khalif Bakery ni pun, hampa pergi lah kedai-kedai. Hampa cari sendiri, lelat. Hampa cari sendiri, makan pagi, breakfast, cuci. Breakfast sambil cicah ayam Nescafe. Buat Nescafe sekali. Memang sedap, superb. Ayam minum panas-panas. Tak panas dah. Tak apa. Tak panas dah. Orang tua-tua kata, orang tahan panas, tahan di madu. Betul eh? Gelak. Juru kamera aku. Okay. So, setakat itu saja kami punya review untuk roti Khalif Bakery yang super mantap, sedap, best gila dengan harga yang sangat ekonomi. So, jemput minum. Jom breakfast. Wee. Oh. Wee, lalu, eh?